persiapan persediaan material keuangan. Bukan sekadar sebab nak beli baju raya, nak buat persiapan-persiapan raya, tapi untuk kita banyak bersedekah dalam bulan Ramadan. Sedekah dalam bulan Ramadan, sedekah, perbanyakkan sedekah. Nabi SAW bersedekah dalam bulan Ramadan ni macam angin lalu. Macam angin bertiup. Sedekah Nabi ni macam angin bertiup. Angin bertiup ni lagu mana? Yang pertamanya tuan-tuan, dia laju. Yang kedua, angin bertiup ni dia kena semua orang. Dia tak pilih orang. Nabi bila sedekah tuan-tuan, semua akan dapat. Orang miskin pun dia sedekah, anak-anak pun sedekah, orang-orang kaya pun dapat juga apa ni, habuan-habuan sedekah dia. Salih Azimat. Tak kira siapa, dia bagi lagu tu Nabi SAW. Maka bulan Ramadan kita kena perbanyakkan sedekah. Satu sedekah dalam bulan biasa Allah ganda 700 kali ganda, 700%. RM1 masuk tabung dapat RM700. Masuk Ramadan, sedekah sunat yang kita buat, pahala dia macam fardu. Kalau pahala fardu bulan biasa 10 kali ganda. Maksud 1 kali 700 kali 7 kali 10. 7,000 kali ganda. RM1 masuk dalam tabung bulan Ramadan macam sedekah 7,000 ringgit. Subhanallah. Kalau RM10, kalau RM100, maka tuan-tuan nak masuk Ramadan, tuan-tuan spare siap-siap. Saya nak cadang. Tuan-tuan pi dekat bank, withdraw RM1,000. Yang ni habuan sedekah dalam bulan Ramadan. Nak buat lagu mana? Tuan-tuan, sehari sedekah RM20. 20. Kalau 20 kali 30 baru berapa? RM600. Ada RM400 lagi. Yang RM400 ni tuan-tuan bahagi 10 akhir Ramadan. Sebab nak bagi kena dengan Lailatul Qadar. Jadi 400 bahagi dengan 10 masuk RM40. Jadi bermula malam 21 tuan-tuan sedekah RM60. 60. Pup kena malam tu Lailatul Qadar. Sedekah tuan-tuan 1 kali 70 kali apa ni? Apa? RM60 kali 700 kali 10 kali, seolah macam tuan-tuan bagi sedekah tu selama 84 tahun. Faham ni? Biar kalkulator sat. 60. 60 kali 700 kali 10 sama juga 3 juta 3.2 juta. Biar betul. Berapa pula? RM60 kali dengan 700 kali ganda kali pula dengan 10 sama juga RM420,000 setiap malam selama 84 tahun. Hari ini bagi RM420,000, esok bagi RM420,000, hanya dengan bermodalkan RM60 satu hari. Boleh? InsyaAllah. Ha, tak apa nak bunyi tu. Tuan-tuan, saya cadang banyak tu. Lebihnya tuan-tuan pulang tuan-tuan. Saya tak mampu Ustaz, sekat 1000 saya tak mampu Ustaz, tapi sekat 500 insya-Allah. Ha, spare 500. Nak bagi ada konsisten setiap hari ada sedekah yang kita buat. Faham tak tuan-tuan? Kalau tuan-tuan rasa tak tahu Ustaz, saya nak pergi masjid pun tak ada apa-apa. Sedia satu tabung, sedia satu tabung di rumah kita, tabung Ramadan. Setiap hari bubuh, setiap hari bubuh, setiap hari bubuh. Nak pergi masjid malam, nak pergi tarawih bubuh, nak pergi tarawih bubuh, nak pergi tarawih bubuh belah malam nak bagi dapat Lailatul Qadar. Faham? Ha. Habislah, tak tahu Ustaz duit banyak sangat ni, tak tahu mana. Noh, Ustaz Jafri, Ustaz duit ada mana? Tapi nombor akaun berapa habis masuk kat madrasah saya. Ada nak pakai. Jadi tuan-tuan, persediaan material.